Cikgu Naima. Cikgu Muzamri. Saya suka Pak Rahman. Cikgu Rahman, Cikgu Rahman. Cikgu Azimah. Cikgu Nazira. Cikgu Khairul. Cikgu Widat. Cikgu Syakila. Cikgu Hasniza. Cikgu Nazira ni sangat humble, penting dan cara dia mengajar pun memang boleh dicontohi ya oleh cikgu-cikgu mana-mana. Disiplin lah. Prama. Baik. Penting semua. Dia tegas, sporting. Dia baik, prihatin lah. Selalu tanya kami sihat ke tak. Dia seorang yang baik, sporting. Dia ajak dalam gerak-gerak. Memang faham dah ajak. Cikgu ni baik. Dia memahami lah. Dia mesti dia sporting. Orang yang tegas, rajin, baik hati, lepas tu dia sporting. Umur? 50. Macam angkat 60 lah. 26 macam tu lah. 30. 39. Dalam lingkungan 28. 43. 46. 40 lebih. Taman Kolau. Taman Buah Gonca. Tinggal dekat Taman Upa Jaya. Kot Diang. Hidup Kot Diang. Jalan Raja. Jalan Raja apa kata ingat? Taman Hijrah ke? Ya, kan. Duk rumah lalu lah. Duk rumah. Assalamualaikum. Dengan kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di SNQTS. Saya minta maaf jika saya ada mengguriskan hati-hati guru di sini. Jika kata-kata saya banyak menyakitkan hati-hati cikgu, saya minta maaf. Saya doakan cikgu semua bahagia keluarga cikgu masing-masing. Yang mana belum bertemu jodoh, saya doakan supaya cikgu bertemu jodoh dengan segera lah. Cikgu Muzamri. Okay, nah, dan yang penting cikgu happy-happy selalu. Assalamualaikum. Saya Aidil Kashu ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di SMKTLS dan semoga sukses selalu. Saya Bulu. Enjoy ini. Assalamualaikum. Kami daripada Wakil Pekatan 5 Besari ingin mengucapkan terima kasih kepada guru-guru yang banyak memberi jasa dan sebagainya mengajar kami dari Form 1 hingga Form 5. So, akhirul kalam kami ingin mengucapkan selamat Hari Guru! Kami ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru.